Panasnya weh. Makeup I bercapuk tak? Lah weh, muka hang ni bercapuk hang tahu tak? Hang pakai produk apa ni? Awak je lagu ni. Alah, bercapuk teruk ni. Ya Allah. Hai, nasib baik bawa ni. Bawa apa tu? Tada! Boy, macam Doraemon lah hang ni. Bawa beauty blender pula. Ha, tacap. Maskara habis dah ni. Tapi betul lah weh, muka hang teruk sikit lah. Aduh. Tak tahu nak jadi lagu mana dah tu. Beh, muka hang. Still bercapuk ni macam ni, babe. Hang tengok apa weh? Flawlessnya makeup dia. Mana? Tu. Mana? Tu. Oi, hang buat apa ni? Sekejap. Oi, buat aku nak phone. Tengok ni. Dia pakai apa ni weh? Kan, flawlessnya. Cantik. Produk apa weh? Asal dia pakai produk apa weh? Kalau tak bercapuk macam tu mesti mahal. Nak makeup flawless walaupun dah lari 1 kilometer? Gunalah Pretty Cake Foundation. Pretty cake? Apa? Cake apa tu? Pretty Cake tahan lama, 8 to 12 jam. Tu dia. Sangat high coverage. Wow! Rasa ringan di muka, tak payah bedak, tak melekit langsung. Mengandungi SPF50 yang dapat melindung muka korang daripada sinar UV. Yang paling best, ada citrus stem cell. Betul ke? Pretty Cake Foundation mempunyai 2 warna, custard dan caramel. Jadi untuk keterangan lanjut, anda boleh lewati Instagram dan Facebook yang tertera.